Sejumlah 1,917 tapak bazar Ramadan melibatkan 29 lokasi di kawasan pertakbiran Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB dan Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ akan mula beroperasi 1 Ramadan ini. Ahli Majlis MBMB Nuhayati Abu Nur berkata, pelaksanaan bazar Ramadan berkenaan sekaligus menuntut peniaga menitikberatkan aspek kebersihan dalam pengendalian makanan. Peniaga juga diharapkan dapat memahami dan mematuhi syarat ditetapkan pihak PBT dan Jabatan Kesihatan ke arah melahirkan pengendali makanan yang sentiasa mengutamakan kebersihan. Beliau turut menyarankan pihak Jabatan Kesihatan mengambil inisiatif dengan melakukan pemeriksaan mengejut terhadap para peniaga di bazar Ramadan. So kita harap peniaga-peniaga ni berilah kerjasama sebaik mungkin, jagalah mutu, jaga nama baik Melaka. Slogan kita don't mess with Melaka, jadi kena jagalah kebersihan, tahap-tahap kita punya kesihatan lah, langkah-langkah yang kita telah ambil lah. Beliau berkata demikian sempena taklimat peniaga-peniaga Bazar Ramadan MBMB dan MPHTJ di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC.